ilma warzuqna fahma. Alhamdulillah. Bersyukur kita kehadirat hadirat Ilahi kerana dengan izin dan limpah kurnianya dapat lagi kita diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita sama-sama berada dalam majlis ilmu pada malam ini mudah-mudahan kita semua diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah pada malam ini kita akan menyambungkan pengajian kitab Al-Kabair karangan Imam Az-Zahabi rahimahullahu taala anhu. Yang mana kita akan memperbincangkan dosa besar yang ke-22 Iaitulah perompak ataupun lanun Setelah mana minggu yang sebelum ini kita telah pun membincangkan dua dosa besar Iaitulah pencuri Yang telah pun kita bincang pada dosa besar yang ke-21 Dan juga dosa besar yang ke-20 Penganiayaan dan juga kezaliman pada malam ni insya-Allah kalau dan dua, dua lah. Kalau tiga, tiga lah. Nah. Yang mana kita akan membincangkan berkaitan dengan perompak ataupun lanun. Tetapi di dalam bahasa Arabnya dipanggil qati' at-tariq. Nah, ataupun harami. Harami ni perompak pun dia, lanun pun dia. Qati' at-tariq kalau nak diterjemahkan dari segi tafsirannya qata' itu apa dah? Potong. Kan? Sebab tu dalam hukum ketika mana Allah Subhanahu wa taala sebut as-sariqu was-sariqatu faqta. Perkataan apa? Potong. Maka qata' adalah potong. Atas dasar kata fa'il, wazan fa'il. Qata' qaf Alif Ta In Qata Pemotong Terik Jalan Jadi Qata Tariq Pemotong Jalan Pasal apa perempok dan juga Lanun ni Dalam bahasa Arab Dia dipanggil Qata Tariq Pasal biasanya Perumpak Ataupun Lanun ni Dia biasanya Dia cross orang lah Dia makan jalan orang Iaitu tengah orang dalam perjalanan Dia rompok kot tengah jalan Kalau kata lanun kan, Kot tengah laut lah kan, Jarang tengah laut ni ada jalan tu Jalan street tu tak ada lah. Tak ada istilah jalan tu Tapi menunjukkan apa? Dia pi dan dia akan pangkau, dia pergi dekat dan sebagainya menunjukkan tata cara yang sedemikian. Yang kita nampak potong ni waktu mana? Di atas jalan raya lah. Ha? yang tu maksud qati'at tariq ataupun harami ataupun perompak lanun boleh juga dipanggil sebagai ghazin ghazin ini perompak pun boleh panggil juga Tuan-tuan dan puan-puan hadirat hadirat rahmatillahi wa ta'ala sekalian jadi yang sebelum ni dosa besar yang ke-21 yang kita bincangkan sebelum ni itu apa? sariqah mencuri dalam mencuri pun kita dah bincang juga berkaitan dengan ada dalam perbincangan mencuri itu yang saya masukkan kepadanya apa dia? Uh, tarar ataupun nasyal yang mana dia mencelup saku. Okey. Kita nak ambil yang makin lama makin besar ni. Terar dan juga nasyal ni yang orang bincang celuk saku ni dia bahaya. Sebab apa? Dia buat depan-depan. Ha? Dia mencuri tu dalam keadaan kita tengah sedap. Maksud sedap tu bukan kita sedap dia curi. Kalau sedap dia curi, orang tak pergi curi. Kan? Itu orang panggil apa? Sedekah. Ha? Pergi. Maksud dia kita sedap. Kita jaga. Kita tak tidur. Kita apa? Yaqazah sahibihi. Dia yaqazah dia, dia, dia jaga. Tapi ghaflah. Ghaflah apa? Bukan ghaflah jingga bukan? Itu kita panggil. Gafloh ni dia lalai dia tak perasan orang tu pi duk suar lagu tu. Dia tak perasan yang rupanya dia bak suar lagu ni ni nak bagi kita ralik macam tu yang dia duk tetah kot bawah ataupun dia celup saku poket kita belakang sebagainya ada lagi member dia dia bagi kita lalai. Kemudian kita bincang juga berkaitan dengan Nabash. yang curi kain kapan. Siapa yang jaga kain kapan ni? Sebahagian riwayat kata Imam Syafi'i kata Nabash ni yang menjaga kain kapan itu adalah apa? Kubur tu ah. Kan? tu yang menjaga kain kapan. Kain kapan ni hak milik siapa? Hak milik si mayat tu. Jadi kalau kata kita curi kain kapan ni asbaha mayit uryanan, maka akan jadilah mayat itu bogel. Okey. Yang ni pun kita bincang. Kemudian baru kita masuk bab mencuri dan sebagainya. Yang mana kebanyakannya menyatakan bahawasanya curi itu dia kena ambil apa? Rubu' dinar ataupun salah satu darahim. Satu per empat dinar ataupun tiga dirham. Tuan-tuan dan perempuan hadir hadirat-hadirat, dirahmati oleh Allah Subhanahuwataala sekalian. Rubu' dinar satu per empat ni, kalaulah kita ambil harga kambing tu lapan ratus, rubu' ad dinar adalah dua ratus. Lebih kurang begitu lah. Ada pun yang nak betul dia benda ni dia berubah-ubah ikut harga dina. Ha? Okey. Sekarang kita nak bincang kata al tariq. Abang kepada pencuri. Ha. Pencuri ni pun dia ada adik-beradik dia. Itu abang dia hok ni paling cengeng sekali. Dia buat apa? Rompak. Okey. Yang mana disebut berkaitan dengan ayat ini iaitu di dalam surah Al-Maidah ayat yang ke-33. فرمان الله سبحانه وتعالى إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا itu yang pertama. أو يصلبوا itu yang kedua. أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف itu yang ketiga. أو ينفو من الأرض itu yang keempat. Zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adzabun lima wa lahum wa lahum azim. Dalam ayat ni dia sebut orang itu akan mendapat berapa balasan? 6. 4 di dunia, 2 di akhirat. Dalam ayat ni. Ha? Maafkan saya. 5 di dunia ha, lima di dunia sebab yang yang selepas yun minal ardi zalika lahum khizyun fid dunya iaitu yang demikian itu sebagai penghinaan mereka di dunia so di dunia ni apa hina lah selepas buat satu buat dua buat tiga buat empat yang kelima apa itu adalah tanda dia dihina di dunia walahum fil akhirati azabun azim dan pada hari akhirat kelak dia akan kena azab yang amat besar oleh Allah Subhanahu wa taala siksaan yang amat besar okay. yang mana dalam ayat ni dia sebut bahawasanya kalau kita baca tafsir lah sesungguhnya balasan orang-orang yang menentang Allah dan rasulnya dan mereka yang membuat kerosakan yakni merompak dan juga melanun ha? fil ardi fasada di permukaan bumi hendaklah yang pertama mereka ni dibuat apa tuan-tuan? Ha dibunuh satu. Au yusallabu ataupun mereka itu di uh, salib. Ha au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf dan yang ketiga ataupun mereka ini dipotong tangan dan kaki secara bersilang. Yang keempat au yunfau minal ardi ataupun dibuang negeri dijauhkan daripada tempat kediamannya. Dalam ayat ni disebut ada empat yang akan dikenakan kepada orang yang dia merompok ataupun dia melakukan perbuatan lanun. Lanun ni bahasa apa? Sebenarnya kita tak tahu. Kau lah dia ada perkataan asal ke dia main pada mana ke? Yang mana bila kita lihat al-Wahidi menyatakan al-Wahidi ni dia adalah Abu Hasan Ali bin Ahmad bin Muhammad bin Ali al-Matubah dia ni seorang ahli tafsir ha? tak boleh tak tak cerita penyamai dia dia kata yang dimaksudkan dengan menentang Allah dan juga Rasulnya iaitulah menderhaki pemerintah ha? menderhaki perintah Allah dan juga Rasul dan tidak mahu mentaati akan kedua-duanya. Ha? Sebab siapa saja yang menderhakai sudah tentulah dia akan menentang. Dia nak menderhaka kepada seorang, kemudian lepas dia menderhaka dia apa? Dia tentang. Ha? Dalam ayat ini sebut yuharibun Allah wa Rasul, iaitu dia menentang Allah dan juga Rasul. Ha? First sekali takkanlah kita ni orang kita nak menentang orang kalau kita tak tak setuju. Kalau kita tak mau patuh, menunjukkan apa? Kita ada benda lain. Kita tak puas hati, kita tak setuju, kita tak mau baru kita tentang. Dak ah saya saja-saja nak tentang. Pelik juga. Menunjukkan dia ada sebab dulu lah. Kan dia tak puas hati ke, dia ada pandangan dia ke, dia tak kena ke, dia tak mau ikut ke baru dia akan tentang. Ha? Baik. Yang mana di sini dikatakan Sesiapa yang mengangkat senjata untuk menentang kaum mukminin maka dia itu samalah seperti menentang Allah dan juga Rasul. Jadi orang apabila dia nak merompak, jarang dia merompak apa nama dalam keadaan uh, tak bersenjata apa-apa. Biasanya bila sebut rompak ni, dia mesti bersenjata kan sesuatu. Curi ni kadang-kadang tak bersenjata kan apa-apa. Tetapi dia bersenjata kan apa? Pengalaman dan kehebatan dia tengah malam kan. Dia pi panjat, dia bawa main dawai Kan? Dia masuk dawai tu curi. Ya. Tapi perompak dia buat tengah-tengah orang duduk sedang Kan? Kereta main dia potong perang potong kereta, dia bawa keluar parang, pistol, pisau dan sebagainya. Eh? bagi apa yang ada kat dalam dia menakut-nakutkan orang menggunakan senjata dia yang ni kita panggil sebagai perompak yang mana pendapat ini adalah pendapat yang dikatakan oleh Imam Malik Al-Auza'i dan juga Imam al syafii rahimahullah taala anhum Mereka ni antara yang pegang pendapat yang sedemikian siapa yang menentang mukmin akak senjata menentang mukmin dia menentang Allah dan juga Rasul. Sebab apa? Antara yang disebutkan dalam dosa besar nanti ni, nanti lambat lagi lah. Iaitu apa? Menghunus senjata ke arah orang mukmin. Suar tu? Ni yang buat elok. Eh? Kita suar lagi tu eh. Angkat senjata, pisau apa-apa, suar dekat seorang mukmin. Itu adalah dosa besar. Nah. Jadi dalam pandangan ketiga-tiga nama yang saya sebutkan tadi ni, iaitu mereka ini menyatakan bahawasanya siapa yang angkat menentang mukmin dia buat lagu tu kat orang mukmin maka dia menentang Allah dan juga rasul Ibn Abbas menyatakan bahawasanya perkataan atau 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 au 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 ini bukan au pasal sakit kan kadang-kadang orang melauq kita kita cucuk pinggang dia au au dia sakit dah yang ni au ni bukan sakit ni au ini atau Ha? Inna ma jazaul ladina Allah wa rasuluhu wa yasa'una fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqattau aw. aw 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 yang kita nak sebut ni atau atau atau. Okey. Ibn Abbas berkata perkataan aw ini menunjukkan bahawasanya ianya terserah kepada hakim. Apa yang hakim nak putuskan? Serah pihak hakim. Ha? Hakim nak jatuhkan hukuman kepada dia ni. Nak hukum macam mana? Atas kebijaksanaan hakim. Sesuai dengan keadilan yang dipandang dalam keadaan perbicaraan yang dilakukan oleh orang tu. Ha? Di, kalau ada peguam dalam kuliah kita ni seronok lah je. Tak boleh tanya lah. Apa dia yang dia buat pun ya? Ha? hukum dia waktu ni. Eh? Ha? Sivilnya lagu mana? Syariahnya ada ke mana? Dia tanya kan. Sivil pun bukan semua ustaz mengaji belaka. Kalau semua ustaz mengaji belaka, semua ustaz tahu medik belaka, kan? Tak ada tak payah ada doktor tak Kan? Hmm. Ada ustaz ya, ustaz tahu semua. Jadi ustaz pun dia tak tahu lah juga bab sivil ke macam mana apa pandangan-pandangan yang dikeluarkan kanun dia akta sekian-sekian. Jadi kalau ada apa gue yang pertama dikatakan di sini boleh buat macam kita abak tadi lah. Dia boleh bunuh, dia boleh disalib, dia boleh dipotong kedua tangan dan kaki secara bersilang. Ataupun dia boleh dibuang negeri. Yang mana disebutkan di sini, empat-empat ini menunjukkan ada empat kriteria yang berbeza ketika mana operasi perompakan itu berlaku. Ha. Itu macam planning. Kan? Nak mompak ni kita nak buat lagu mana oi? Kita nak bagi dia takut je ke? Kita ambil harta dia. Kita nak bunuh dia ke? Kita rompak-rompak dia lawan kita bunuh dia ke? Dan kita ambil harta dia. Ataupun dah dia lawan kita bunuh dia. Ketak juga ni. Sekejap orang sabit banyak sangat. Orang sabit bunuh pun bunuh. Ambil pun ambil. Jadi kalau dah kita bunuh kita jangan ambil lah. Ya? Ha. Ataupun ah, Semua ni ah, Jangan nak sebut Ataupun Apa lagi perancangan-perancangan yang nak berlaku Yang mana saya akan sebutkan kepada tuan-tuan Iaitulah Dia ini kebiasaannya kita sebut satu-satu Kalau lah Dia ni melakukan perbuatan Bunuh Dia membunuh dalam perompakan itu dia membunuh. Dia tak ambil pun senjata. Maka dia buat apa? Yuqattalu. Iaitu dia dibunuh. Okey. Balance lah. Dia bunuh ya. So hukum dia bunuh boleh ya. Ataupun yang kedua. Dia bunuh. Dan dia juga mengambil harta. Dah kawan tu lawan. Dia bunuh. Dia ambil harta ataupun sebelum tu dia ambil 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 oh, tak kisahlah mana-mana dulu pun bunuh dulu ke bunuh kemudian ke poin dia dua benda lah berlaku ambil harta satu bunuh pun satu okay? bunuh waktu mana Lantau pi kan setengah orang dia nak mudah kerja dia kan ataupun dia nak menguntungkan diri dia dia bunuh kemudian pasal apa ha? pasal dia senang nak ugut lu ambil harta semua dulu kalau dia bunuh lola tu, dia mungkin ambil sikit apa yang ada tu ya. Kalau celah-celah yang tempat sembunyi, dia tak tahu. Ha, ni perempuan pun kena cerdik tak? Ha, bukan saya suruh jadi cerdik macam ni lah. Itu lantak juga dia lah. Nak bagi tahu kata, apa-apa pun dia buat dua benda. Dia bunuh dan dia ambil atas. Apa yang nak kena buat, iaitulah kita bunuh dia. Kemudian disalibkan dia. Kita bunuh dia dan kita Salib dia sebab apa dia buat dua benda dia ambil harta dan dia uh, bunuh okay. kita pun buat dua benda yang ketiga iaitu dia menakut-nakutkan saja kan dia suar-suar dan sebagainya kemudian orang tu pun takut cik lah saya cik saya ni ada anak kecil dan sebagainya tolonglah saya nu orang orang duk tunggu di rumah lah. tolonglah kan dia pun tengok Ish. muka lagu berkah Kan? Kalau tua muka lagu macam arwah mak dia dulu. Kan? Kalau laki Allah janggut putih macam pak dia dulu. Teringat dia juga bagus perempuan ni. Hati lembut ada taman ni, Kan? Dal dalam nak rompak ni. Kan, lah. Dia tengok dia kesian. Tak jadi. So dia sekadar apa? Ambil pun tak, bunuh pun tak. Dia sekadar menakut-nakutkan. Yunfau minal ar. Dia dibuang daripada negeri. Ha? Ataupun yang ke empat dia merampah sahaja tetapi dia tak bunuh. Dia ambil harta saja. Ha? Dia ambil harta sahaja. Bagi bagi pergi. Dia acah. Ha? Bagi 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 dan dia ambil harta, okey dah, pergi. Dia ambil harta. Jadi disebabkan dia ambil harta ni, yang ni kita kata dia abang kepada pencuri. Kalau kata pencuri gitu kita habaq, dia ni mak kidai. Kan? Main bola pun kidal Menulis pun kidal Kalau sekali pun dia waktu mencuri tu Dia ambil tangan kanan okay? Tetapi yang nak kena potong eh, Kalau yang dia ambil tu pun tangan tangan kiri Yang nak kena potong adalah tangan Tangan kanan Walaupun penasihat kata apa Potong tangan kiri aku kenal budak ni Budak ni dia kidal Kita abang kata apa Tak boleh Kan? Islam kata yang pertama potong tangan makanan. Kan? Tapi orang kata, aku kata potong tangan kiri. Yang tengok lepas ni budak ni buat lagi. Tengok-tengok dia buat lagi sungguh. Dia mencuri lagi menggunakan tangan kiri yang dia ada, -ada tu. Ni cerita saya buat lah. Kan? Tengok-tengok, kita potong apa? Kaki kiri. Aku habak apa kat Hang? Aku kata potong tangan kiri. Hang tak dengar, Hang tengok. Bukan tu poin dia. Poin dia adalah ikut perintah Allah Subhanahu Wa Taala yaitu tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf. Potong tangan dan kaki dia secara bersilang. Potong tangan kanan kemudian potong kaki kiri. Kali ketiga mencuri lagi baru kita potong tangan kiri. Barulah kawan tu hati. Tu dia lah hampa. Kali ketiga baru nak dengar cakap aku. Bukan dengar cakap hang. Kami dengar cakap Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi untuk orang yang merompak Kali pertama dia buat ni yang cukup berat ni Maka dia telah pun kena double Sebab apa? Dia abang kepada pencuri Dia besar Jadi dia terus kena potong tangan kanan Dan potong kaki kiri sekaligus Disebabkan dia hanya merompok Dia bunuh tak? Dia tak bunuh Dia hanya merompok Dia ambil rata bagi orang takut Kemudian dia belah dia kena buat apa? Potong tangan kanan dan juga kaki kiri. Tuan-tuan dan perempuan hadir hadirat hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Itulah empat keadaan yang kita sebutkan tadi. Ya. Kalau dia masuk, tak ambil, kalau dia masuk tak ambil apa? Dia mencederakan. Kan? Buat orang Yang ni Kita boleh namakan juga dia ni. Ugut pun ada. Kan? Nak penaya orang buat dia. Nak buat. Hmm? Dia tak ambil apa-apa. Mungkin pada awalnya nak ambil. Tapi tak tahulah kan Allah Subhanahu Wa Taala takdir dia tak jadi ambil kan. Maka yang ni merompak ni dia kena serahkan kepada hakim yang kita katakan tadi sebab apa? Dia hanya mencederakan. Rata pun tak ambil kan. Dia mungkin termasuk dalam kalangan orang yang menakut-nakutkan. Dia menakutkan dengan memberi cedera individu tersebut. Kalau kata menakutkan pun, bak acu-acu pun, dah kena apa? Dalam ayat ni, dah kena buang daripada negeri. Apatah lagi kalau dia ni mencederakan orang, cuba nak bunuh orang, tikam orang, robek perut orang, bagi takut dan sebagainya. Kadang-kadang, bukan buat apa pun. Dia ada pisau rembo, memang boleh bunuh. Tapi tak bunuh. Dia buat apa? Dia toreh tak ni sikit, toreh tak ni sikit, bagi keluar darah ya, saja dia seronok. Kan? Ha. Dia buat lagu tu orang. Ni. Okay. Toreh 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 nak bagi sakit. Apa yang harus dilakukan sudah tentu ianya lebih berat lagi daripada yang kita katakan dibuang daripada negeri. Bila kita sebut dibuang daripada negeri yang mana mereka ini menyatakan bahawasanya cukuplah apabila dibuang daripada negeri ini termasuk dalam perkataan dibuang negeri ini iaitulah menghilangkannya di muka bumi. Apa maksud menghilangkannya di muka bumi? Penjara lah. Ha, itu maksud dia. Dibuang negeri. Kita tanya, ni nampak tak Pak Ali tengah keling tu? Kan? Ha, ni bahasa gangster kan nama. Oda Pak Ali yang geng Ai, lama tak nampak. Dia mana? Eh, kena buang negeri dah apa. Pasal apa? Orang tak nampak. Padahal duduk dalam penjara. Penjara mana? Dalam negeri Perlis. takkan buang negeri, buang negeri kena tapi duduk Kedah. Maksud dia dia dibuang daripada permukaan negeri ini, orang tak nampak, orang dah tak jumpa dia dah dalam Perlis ni. Tapi orang boleh jumpa dalam Perlis bila masuk pi penjara. Nak masuk penjara ikut saya. Saya ada timing-timing untuk masuk penjara nak masuk pula ni 21 pula ni. Eh. Lah. Huh. Ha. 21 ni. Ada program. Sebelum ni masuk banyak kali lah. Ni nak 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 masuk bawa orang. Nak masuk bawa orang. Ha, ada planning lah nak bawa seorang. Nak, nak bawa dia mai ikut saja. Nak bagi dia pengalaman. Dia pun dia dengar-dengar nak bawa masuk penjara dia seronok. Jarang orang nak masuk penjara seronok. <laughs> Yang ni saya nak bawa antama nak anta bawa antama masuk penjara. Oh boleh. Oh, bah cantik antar pilihan no. Pelik orang gitu. Ha, tapi dia cakap pun anak hantar. Menunjuk apa? Dia bagus ya, orang ni. Dia nak masuk, nak pergi tengok, nak pergi ambil pengalaman. Tapi tanya pula. Kan? Uh, ada orang sebab-sebab. Oh, nak tengok sebab pula ustaz ni. Tak ada lah. Kan? Ni bukan nak pi nak masuk bagi hukum. Nak masuk pi mengajar. Hmm? Tuan-tuan dan perempuan hadirin hadirat. Terahmati oleh Allah SWT sekalian. Imam Ash-Syafi'i menyatakan bahawasanya hendaklah dikenakan hukuman had ke atas seseorang yang sesuai dengan rupa jenayah yang dilakukannya. Menunjukkan apa? Macam yang soalan tadi. Dia bukan merompak, ambil barang, ambil yang ini. Istilah merompak ni, dia kena ambil sesuatu lah. Baru nama rompok. Kemudiannya dia menakutkan. Barulah dia akan kena Uh, potong tangan kanan dan juga uh, uh, kaki kiri. Tapi kalaulah dia merompak dan membunuh, dia akan kena apa? Uh, bunuh, kemudiannya kita salibkan dia. Tetapi ini tak ambil apa? Masuk buat gangster, pergi kat bank, ramai-ramai, oh, bagi cedera, so, -so, -so, -so buat lagi tu. Kan? Dia kalah ramai, tu lari. Kemudian orang berjaya tangkap dia. Sudah so, tentu dia pun akan kena lebih lagi. Takkan nak bagi penyara. Ya? kin akan bagi perkara-perkara yang setimpal dengan dia apa apa yang itulah yang Ibn Abbas kata kembali kepada kebijaksanaan hakim tadi ni yang mana dalam hadis yang telah pun diriwayatkan oleh Abu Daud berdasarkan yang kita sebut potong tangan kanan, kiri, kiri dan sebagainya ni hadis riwayat Abu Daud yang menceritakan iza saraqa faqta'u yadahu kalau dia mencuri potong tangan kalau la summa in saraqa faqta rijlahu kalau dia mencuri lagi potong kaki kemudian dia mencuri lagi potong tangan yang ni nak menerangkan sifat potong kaki dan juga tangan secara silang saya nak sambung apa yang disebutkan oleh Imam Asy-Syafi'i dikatakan kalaulah nak salib ni bukan salib dulu tetapi buat apa? bunuh dulu. Sebab kalau salib dulu dia akan tersiksa. Tetapi kita bunuh dia dulu. Kemudiannya dikatakan dalam pendapat Imam Ash-Syafi'i. Adalah disalib selama tiga hari. Barulah diturunkan. Kemudiannya dikafankan, dimandikan dan ditanam. Itu pandangan Imam Ash-Syafi'i. Barulah diserahkan kepada keluarga dia. Menunjukkan buat apa? bunuh dulu lepas bunuh baru salib. Rasa kejam apa Islam buat ni? Tak kejam. Buat lagu ni jadi sekali dunia. Lepas tu tuan-tuan takkan lah Pasal apa? Orang nak buat lepas tu dia fikir kalau aku buat Cenilah aku kena. Tuan-tuan. Yang ni kita kata asyariqu wasariqatu faqt'a aydiyahuma jazaa'an <tonton> bima kasaba. Jaza'. Ha? balasan Allah nak bagi tengok wal yashhid adabahuma taifatun minal mu'minin orang yang berzina kena buat apa dilihat mereka semua ni minal mu'minin daripada manusia-manusia semua ramai tengok panggil orang lepas ni orang yang nak buat dia fikir apa aku nanti kena sama macam telinga keling tu kan pak ali keling tu tak ada nama pak ali keling ni kan Pandai boleh guna kak. Dan saya Sekejap ikut. Ada Risha je. Contoh lah. Jadi tuan-tuan. Nak bagi tahu bahawasanya perbuatan ini adalah perbuatan yang cukup keji. Ha? Di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan disebut yang mana. Dalam memotong fakta'u min khilaf ini. Para ulama' Ittifak. Iaitu apa? Bersetuju. Semua mereka bersetuju sepakat. Bahawasanya untuk orang yang melakukan rompakan. Tetapi dia tak bunuh. Kita kena buat apa? Potong kaki dan tangannya secara khilaf. Potong tangan kanan. Potong kaki kiri. Cash dia dapat dua sekali. Hei, kawan tu mencuri. Pasal apa dia kena potong tangan kanan ya? Dia mencuri. Habis saya, saya merompak. Ada beza mencuri dan juga merompak menurut keputusan hakim. Tadi kita habaklah awal-awal tadi. Hmm? Tuan-tuan dan puan-puan hadirat-hadirat terhormati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, maka itulah dosa besar yang dinamakan sebagai qati' at-tariq, merompak ataupun lanun. Ha? Seterusnya dosa besar yang ke-23. Hmm? Dosa besar yang ke-23 iaitu yang dinamakan sebagai al ghamus. Sumpah yang melemahkan. Sumpah yang melemaskan. Melemahkan pula. Melemaskan. Menenggelamkan dia lah. Maksud lemah ni apa? Tenggelam. Disebutkan. Sumpah yang melemaskan. Ataupun sumpah palsu. Yaminul ghamus ini sumpah palsu pun dia. Sebab apa? Kerana sumpahan itu akan melemaskan dia di dalam neraka Allah Subhanahu wa taala menyebabkan dia tenggelam ke dalam neraka Allah disebut di dalam surah al Imran ayat yang ke-77 Innal ladzina yashtaraw innal ladzina yashtaruna bi'ahdi bi'ahdi Allahi wa aimanihim thamanan qalila ulaika la khalaq lahum <coughs> fil akhirati wa la yukallimuhum Allah wala yanzuru ilaihim yawmal qiyamah wala yuzakkihim wa lahum 'adzabun alim sadaqallahul azim fantes ayat ni Allah Subhanahu wa ta'ala bagi tahu sesungguhnya orang-orang yang menukar janji Allah dan sumpah-sumpah mereka dengan harga yang sedikit ha samanan qalila harga yang sikit dia tukar semua ni pasal apa pasal dia nak boleh ganjaran yang dia nak dapat. Berapa hang nak bagi dekat aku kalau aku buat benda ni? Kan? Hang mai jelung jadi saksi dah dekat aku. Tolong saksi kata betul tanah ni hak milik dia dulu dia bagi dekat saya dan sebagainya. Berapa hang nak bagi aku upah sebab aku nak sumpah ni? Kan? Kita bagi 3000 boleh 3000. 3000 aja aku sumpah. Kan? Kalau hang menang eh, kalau lah anda dapat banyak-banyak ni dan sebagainya. Kan? Mana ah, cukup 3,000 ribu Han boleh beratus-ratus ribu Tanah ni nak jual Han 30 dah Negar pula kau ni Nak pi buat apa? Sumpah lah kan? Samanan qalila. Walaupun mungkin pada pandangan dia Dia pada 3000 tu sikit lah 30 ribu banyak Tak sama 30 ribu pun Samanan qalila. Harga yang sedikit Kerana apa? Dia mungkin akan dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala kerana harga tersebut kerana syurga itu jauh lebih indah lebih mahal daripada harga 30,000 tu. Kan? Tuan-tuan dan puan-puan hadirin hadirat rahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Ba harga mahal harga murah. Orang kadang-kadang bagi perumpamaan. Ya. Nak main masjid ni tang mana yang nak masuk pintu kena bayar duit. Man. Tak ada. Melainkan depa buhlah tabung. Itu pun bukan tabung tu bunyi. Kan? Bunyi mai kalau bunyi macam kat 7-Eleven orang lintas. Kan? Tapi tak boh, bu, tak bunyi masuk duit. Kita pun malu ya, lintas saja. Bunyi ting tong tu tapi duit tak masuk. Kan? Tak Boleh mai kat masjid biasa-biasa Kan? Tapi orang tak mai masjid. Dekat tempat farm fair dan sebagainya, tempat yang berbayang, banyak orang pergi. Kan? Zoo. Orang pi Bukan nak kata salah buka zoo. Kan? Ha. Tapi orang tak mau mai. Jadi kadang-kadang kalau ikut satu cerita lagi pula, dia buka zoo. Harga RM50. Orang tak mai. Dia pun kurang. RM40. Tak mai tak. RM30. Tak mai tak. Orang ni nak murah ya semua. Betul tak? Lah kali lah tak apa. Lah ni buka free. Ha. Buka zoo free. Ramai tak ramai? Ceramah Kan? Buka masjid free orang tak mai. Buka zoo free orang ramai tak? Ramai. Lepas tu dia lepas harimau. Dia lepas singa. Orang buat apa? Nak lari keluar? Nak keluar bayar RM50. Rasa-rasa nak bayar? Tobat bayar. Pasal apa? Nyawa. Awal-awal tadi buat keluar RM50 tak mau mai, RM40 tak mau mai, RM30 tak mau mai, free baru dia mai. Tapi bila dia duduk dalam depa lepas raimau, lepas tokel lepas. Ha, ha, apa nak free sangat ha, Nak keluar bayar 50 ribu. Tobat orang bayar tuan-tuan. Pasal apa? Dia nak benda yang berharga, nyawa dia. Kalau dia nak syurga, dia tahu betul-betul berapa puluh ribu pun dia bayar. Kalau dia boleh bayar Ni nak, nak dibandingkan dengan Semenang Qalila ni Benda ni sikit lah ya. Ha. Tuan-tuan dan hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Dalam ayat ni, ha, mereka itu tidak ada balasan di hari akhirat. Ulaika ha? la fil akhirah wa la yukallimuhum Allah dan mereka ini tidak akan berkata-kata dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah tak cakap dengan dia, Tuan-tuan kita nak cakap dengan siapa lagi? Balasan kita Allah aja yang nak balas. Sebab itu dalam hadis yang lain apabila kita buat riak Allah buat apa? Izhabu ila allazi da kuntum tarauna nabi amalikum. Hampa pi cari. Allah kata, pi cari dekat orang yang kamu duk tunjuk perangai kamu dulu ni. Semayang kerana orang tu, bagi duit sedekah kerana orang tu, pi cari orang tu. Tengok dia boleh bagi apa? Sedangkan pada hari akhirat kita hanya mengharapkan pemberian ganjaran balasan daripada Allah Subhanahuwataala. Allah suruh kita pi cari. Izhabu. Pi Tuan-tuan, kita nak cari siapa Dalam ayat ni, Allah subhanahu wa ta'ala tak cakap dengan kita, tak mau. Wala yanzur ilaihim qiyamah. Allah tak melihat kita dengan pandangan rahmat. Ha? Wala yuzakihim. Dan tidak akan menetapkan kesucian mereka. Allah tak tak memandang kesucian. Walaupun orang satu orang yang agama Islam. Walahum azabun alim. Dan kamu akan kena azab yang alim. Pedih. Azab yang amat siksa, pedih, perik daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan ini adalah dosa besar yang ke-23. Yang mana disebut dalam hadis yang telah pun diriwayatkan oleh Imam Muslim. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man halafa ala yaminin wa huwa fiha fajrun la yaqtati'a biha Malam riyin muslim liqa Allah taala wa huwa alayhi ghadban barang siapa yang bersumpah sedang dia berkhianat dalam sumpahnya kerana hendak merampas hak seorang muslim harta seorang muslim nescaya dia akan menemui Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah dalam keadaan murka kepada dia di hari akhirat. Tuan-tuan yang mana ayat tadi yang kita bacakan daripada surah Al Imran ayat yang ke-77 iaitu itulah berdasarkan asbabun nuzul daripada kisah Al Asy'as. Dia ni seorang sahabat Nabi. Yang mana ada seorang Yahudi nak bersumpah untuk nak ambil harta dia, nak ambil tanah dia, nak ambil pemilikan dia. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh kedua-dua ni seorang yahudi dan juga seorang sahabat nabi yang bernama al ashas bila mai nak angkat perkara ini kepada nabi sallallahu alaihi wasallam sebab itu dalam hadis yang lain nabi bagi tahu bahkan dia diriwayatkan um, di disusun oleh imam an-nawawi di dalam kitab riyadus salihin nabi kata apa siapa yang mai dekat aku kata nabi nabi bagi tahu dia ni adalah manusia biasa Siapa yang mai yang dia alhana bi hujjatihi, dia pandai dalam cakap dia, dia pusing go ni maka aku akan putuskan ikut apa? Apa yang dia cakap. Jadi mungkin aku akan bagi hak milik kawan ni kepada kawan ni. Sesungguhnya kalaulah dia bohong, ketahuilah bahawasanya aku potong sebahagian daripada api neraka aku bagi kat dia. Menunjukkan apa tuan-tuan? Nabi tahu benda hak tak? nabi tak tahu benda ghaib kan ha nabi tak tahu benda yang ghaib melainkan Allah Subhanahu wa taala bagi tahu dekat nabi sallallahu alaihi wasallam ha antaranya apa benda ghaib yang Allah bagi tahu dekat nabi sallallahu alaihi wasallam semua kisah para nabi sebelum ni itu benda ghaib. Oh tu cukup ah kan? kan kisah nabi Musa kisah apa nama Sulaiman yang mati Uh, apa nama jin pun tak tahu dan sebagainya macam mana melalui kisah yang digambarkan di dalam al-Quran kepada nabi itu adalah perkara yang ghaib yang sebelum ni Allah bagi tahu dekat nabi sallallahu alaihi wasallam kita kembali kepada perkara ni yang mana asy'as ni dia bagi tahu dekat nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian nabi kata apa wahai asy'as kamu ada bukti tak untuk nak menyatakan harta ini adalah hak milik kamu. Dia kata tak ada ya Rasulullah aku tak ada bukti. Kan? Jadi dia nak mengingkari. Dia kena buat mai eh? bukti ya. Al bayyinatu 'ala al mudda'i wal yaminu 'ala man ankara. Kaedah. Tapi dalam yang ni Nabi SAW perintahkan kepada orang Yahudi ni buat apa? kalau macam tu hang dah nak kata yang ni tanah ni bahagian harta ni hak milik benda ni hang punya nabi kata apa hang bersumpah jadi bila al ashas dengar bahawasanya nabi sallallahu alaihi wasallam seorang yahudi ni bersumpah dia cakap nah ya rasulullah laki kawan ni bersumpah habis harta aku ni memang harta aku ni kan memang harta adalah harta milik dia tapi disebabkan dia ni ada bahagian untuk bersumpah so dia akan bersumpah Maka turunlah ayat ni yang melarang bahawasanya dilarang bersumpah. Walaupun dia ni orang Yahudi. Sebab orang Yahudi ni pun dia masih lagi tahu pasal hukum-hukum agama. Sebab itu yang kita sebut pasal zina sebelum ni. Pasal pemimpin yang tak adil sebelum ni. Ada tak ancaman yang Allah Subhanahu Wa Taala bagi kepada pemimpin yang tak adil? Ha? Ada. Iaitu Allah Subhanahu wa taala bagi tahu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam man lam yahkum bima anzalallahu faulaika al-kafirun faulaikahumul fasiqun faulaikahumud zalimun Depa ni dalam asbabun nuzul ayat ni depa main nak jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk apa? Hmm? Untuk nak meminta diputuskan bahawasanya kita tengok kalau Muhammad kata bunuh kan rejam sampai mati kita jangan ikut kalau Muhammad kata sebab, kita ikut. So, dia tahu tak kata hukuman berzina ni ada sebab, ada ada apa nama? rejam sampai mati. Dia tahu. So, menunjukkan orang-orang yang sebelum ni pun, dia pun dah tahu dah sikit. Dia tahu dah gambaran sikit. Dia tahu bahawa saya nak bersumpah dan sebagainya. Jadi, Nabi tak suruh dia sumpah. Tiba-tiba turun firman Allah SWT daripada surah Ali Imran ayat yang ke-77. Barang siapa yang bersumpah. Ha? Aimanihim samanan qalila bi ahdillah wa aimanihim nak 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 melanggar perintah Allah juga Rasul dengan bersumpah dan nak ambil dengan harga yang sedikit itu bah barang tu tanah itu benda ni dan sebagainya dengan sumpahan dia maka Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu berdasarkan firman Allah maka ulaika la khalaqalahum maka dia tidak ada pandangan di sisi Allah dan sebagainya tidak akan di yuzakihim iaitu uh, menetapkan kesucian mereka tidak akan dipandang wala ilaihim dan macam-macam lagi azab yang Allah Subhanahu wa taala nak bagi kepada orang yang sumpah palsu. Ha? Baik. Seterusnya, kita nak lihat berkaitan dengan sumpah ni. Ya. Ha? Yang mana bila kita bercakap pasal sumpah dalam hadis yang telah pun diriwayatkan oleh Imam Muslim Salasatun la yukallimuhumullah yawm qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Tiga golongan orang yang pada hari kiamat kelak la yukallimuhumullah Allah tak bercakap dengan dia wa la yuzakkihim tidak akan ditetapkan kesucian mereka wa lahum azabun alim dan mereka ini akan mendapat azab yang amat pedih kata Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu yang pertama al-musbil apa dia orang yang Isbal Dalam hadis riwayat ni Nabi kata apa? Isbal Isbal ni apa dia? Yang melabuhkan Melebihkan pakaian dia Daripada Pergelangan tangan Ataupun pergelangan Kaki Kita tak masuk lagi dosa besar ni Nanti kita akan sampai ha? Wal mannan Mannan itu apa? Orang yang mengungkit Mengungkit sedekah dia Ni saya duduk bagi banyak orang majid ni majid buat apa tau? Tanya saya duk bagi bantuan kat rumah ni. Rumah ni dia buat apa? Saya duk bagi bantuan kat yayasan ni. Yayasan ni buat apa? Man. Banyak saya pergi. Penat saya memperjuangkan dan sebagainya. Man. Tanya hingak pi hingak mai dia nak tahu apa yang orang buat. Wal munfiq sil'atahu bil halafil kadhib. Yang ketiga, orang yang menawarkan barang dagangannya dengan sumpahan yang palsu. Sumpah yang palsu. Tuan-tuan, hari ini kita nak ambil dosa besar yang sumpah palsu ni. Jadi termasuk dalam kalangan sumpah palsu ni adalah apa yang kita kata tadi? Al-munfiq sil'atahu bila halafil kazib. Orang yang berniaga yang dia gunakan sumpah palsu. Ada tak peniaga yang guna sumpahan yang yang palsu? Ada. Contoh dia apa? Contoh dia. Saya tak pandai nak buat contoh banyak-banyak. Tiba-tiba teringat kasut. Kasut. Kasut ni, kalau kata kasut tu kasut Adidas. Kan? Made in German ni habis meter. Kan? Made in China, made in Kemboja, made in Vietnam tak syok. Walaupun kadang-kadang fabric mai pada situ. Kan? Tapi kalau kata kasut Adidas Samba, tuan-tuan tahu banyak referee duk pakai. Eh? Ha, bukan banyak player player dia ikut Abdul lah. Eh? Referee ni banyak dia pakai ni. Kan? Adidas Samba, hitam, lain putih. Bodoh ah. Eh? Tapi yang ni kalau made in German, Allahu Akbar. Berebut. Kami di Jordan tu, bandar Eropah orang berebut. Made in German. Pakai nak cari. Tapi, kalaulah dia beli pelekat made in German. <laughs> Faham? Dia beli benda tu, dia pergi pelekat tu. Sedangkan sebenarnya benda tu made in China. Dia buang, dia cabut mi in China tu, dia beli kertas mi in Jerman, dia buat lelak, dia pekat tu. Kan, lepas tu dia buat bagi nampak lama sikit, bagi macam ala-ala macam nak koyok dan sebagainya. Ma, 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 ni kasut Samba, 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 Jerman, Samba, Jerman. Kan. Ha, oh, Ustaz Amran dia tahu, dia antara yang pakai. Betul tak? Ya? <laughs> Lupa pun main bola duduk tepi. Dia antara yang pakai. Saya tengok dulu, kita pun nak tengok ya. Kan. Kasut tu kalau Adidas Samba mi in Jerman, dia minta. Dia bohong. Made in China dan sebagainya. Tuan-tuan, main, main, main. Banda, banda, banda. Jerman, Jerman. Dia bohong. Ni Allah, demi Allah saya buat majah. Murah, murah. Kita ambil, kita ambil. Terus dari barang ni. Dia habak demi Allah. Dia bersumpah. Dia bohong. Munfiq sil'atahu bil halafil kasib. Dia memperjualkan barang dagangannya dengan sumpah yang palsu. Perniaga beringat. Ataupun dia kata, sumpah tuan-tuan, ni produk Muslim kita ni. Muslim. Kita kena bantu Muslim, bantu. Memang ni murah, murah, Padahal dia ambil dekat Cina harga mana. Bukan nak saya, kita nak ada resis. Dah, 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 Nak bagi tahu mungkin benda tu bukan benda yang halal dan sebagainya. Orang Melayu kita ni pula, dia pula dengar halal orang Melayu dan sebagainya. Dia kan nak tolong lah. Kan? Dia tak sedap. Dia tolong kawan tu berjaya buruk lah. Kan? Munfiq sila'atahu bilhalafil kasyum macam-macam lagi yang memungkinkan ataupun dia kata dia untung sikit tuan-tuan demi Allah tuan-tuan ni untung sikit ya tuan-tuan ni untung sekupang sekupang kan niaga apa untung sekupang mana ada niaga untung sekupang saya boleh sikit lah ya, jangan minta kurang tak boleh kurang untung sikit nak bayar kerja, nak bayar bil dengan duduk tunggu kadang-kadang ramai, kadang-kadang orang tak main. Ha, boleh hebat untung sekupang. demi Allah, tuan, jangan tak boleh bohong. Kan? Tuan-tuan dan puan-puan hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, yang tu antara yang dimaksudkan dalam perenggan yang ketiga, orang yang bersumpah untuk menawarkan barang dagangannya dengan sumpahan yang yang palsu. Baik. Disebut lagi berkaitan dengan sumpahan. Dalam hadis telah pun diriwayatkan oleh Imam Bukhari juga Muslim, innallaha yanhaakum an tahlifu bi aabaikum, faman halafa falyahlif billah aw liyasmut. Sesungguhnya Allah melarang kamu untuk bersumpah atas nama datuk nenek moyang kamu yang atas tak boleh. Okey? Faman halafa falyahlif billah au Barang siapa yang nak bersumpah, dia bersumpah atas nama Allah Auliyasmud ataupun dia diam rih. Dia tak bersumpah. Sebab apa? Sebab memang ada orang yang dia bersumpah atas nama nabi, atas nama Ka'bah, atas nama macam-macam. Dia bersumpah. Ha? Huh? Saya waktu duduk di Jordan dulu nak jadi penterjemah kepada ada kes budak-budak Melayu kena langgar kan kena bicara Kedutaan Antik kata kita bagi dia ni lah pi bicara di Muktah budak ni tak apa nak ni saya jadi bicara first time nak kena masuk mahkamah tak pernah masuk mahkamah ni duduk di Malaysia berapa puluh tahun pun, tak pernah masuk mahkamah duduk di Jordan tiba-tiba kena masuk mahkamah nak berhadapan dengan pak Arab kan ha? kena masuk mahkamah tiba-tiba nak kena bersumpah. Duk mengaji kena bersumpah dengan nama Allah. Kan? Eh, tapi betul lah bersumpah dengan nama Allah ya. Cumanya buat apa? Letak tangan dekat atas Quran. Letak tangan dekat atas Quran, wallahi, wallahi, wallahi an aqul haq yang aku akan berkata benar. Tuan-tuan, nak kata benar tu dulu ni. Takut bukan takut kita salah, kita bukan salah. Saya pun terjemah ya. Tapi takut ni perasaan nak bersumpah first time Tak pernah Budak lagi kan? Eh, tapi Dah boleh cakap bahasa Arab sikit Hak budak tu tak apa nak boleh cakap bahasa Arab Kita nak kena jadi penterjemah dah Takut Dengan orang hok yang main tu Dengan bergari dan sebagainya Duk tengok Oi, First time Kita tengok Bergari tangan dan juga kaki ha? Sebab dalam kes tu Seorang yang dia langgar tu Mati ke tak, saya, saya tak pernah ingat ha? Sebab apa dia dalam keadaan mabuk Dia memandu kenderaan So salah dan sebagainya salah seorang yang kena langak tu budak Melayu ha. jadi tuan-tuan nak sumpah sumpah guna nama Allah jangan pandai-pandai kita nak guna nama Nabi Kaabah Malaikat Langit Ayat Tok Wa Tok Nek Demi Kekasih Aku Ha, ha. nampak asal awal ya. lepas tu bila dah menikah hmm, cerai berai tenang terajang lebih awal tu macam-macam dia sanggup bersumpah demi awal dia ya, dan sebagainya dalam hadis yang telah pun oleh Imam Al Muslim la tahlifu bit wala bi abaikum jangan kamu bersumpah menggunakan nak menggunakan nama tauhid tauhid ni apa syaitan nama latta uzza dan sebagainya nama sembahan-sembahan yang mungkin ada di dalam Kaabah pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dia guna okey jadi ini adalah larangan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis hmm? Jadi dosa besar yang ke-20 ketiga iaitulah sumpah yang melemaskan yang akan membawa individu ini masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala kerana dia telah melakukan sumpahan yang tidak benar baik, baik teman -teman, dunia, ya? <coughs> tuan -tuan, kita buka soalan ya. untuk tuan-tuan sekiranya Sisi. ada dua ada apa-apa soalan berkaitan dengan dua dosa besar pada malam ini iaitu qat' at-tariq perompak ataupun lanun dan juga al-yamin al-ghamus sumpah yang melemaskan

Baik, yang tu untuk kedua-dua soalan tu, dia dua-dua Robi Hood tu. <laughs> Robi Hood ni kadang-kadang dia merompok, dia balik bagi bantu orang kampung. Yang ni ni ramai-ramai pergi merompok, balik bantu keluarga masing-masing. Ada yang kecil-kecil lah daripada Robi Hood tu. <laughs> Tapi sebenarnya yang ni adalah yang dipanggil sebagai matlamat tidak menghalalkan cara. Cara tu yang tak kenal. Saya nak menyara anak ni Tuan-tuan Salah ke kalau saya berzina Salah ke kan? Nak cara anak Saya berzina Salah ke Ha, ha, Kena. Saya minta kerja tak dapat Saya minta ini tak dapat Betul Bak minta kerja tak dapat Pi tanu orang tengok dia ni bekas uh, Penjara dan sebagainya Perempuan lah ni kita kata perempuan Dia bekas penjara minta kerja tak maulah Basuh pinggan pun orang tak mau bagi ke saya Orang takut saya ada it apa sebagainya lekat takut tani ni padahal bukannya lekat pun dia ha it eh, ni dia apa HIV ni dia pindah kod apa hubungan kelamin ataupun berdarah dan sebagainya tapi ini basuh pinggan pun orang tak mau bagi kerja kasi orang tak mau terima jadi saya nak buat apa saya berzina jadi pelacur betul bab hang tak dapat kerja hang nak buat kerja apa boleh tetapi bukan pekerjaan yang diharamkan oleh agama bila pekerjaan yang diharamkan oleh agama Nak membantu keluarga Itu tetap dinamakan sebagai perbuatan yang salah Kita tidak boleh menghalalkan apa yang Allah subhanahu wa ta'ala haramkan Iaitu kalau macam tu Mencuri itu jadi halal ketika itu Tak Tak boleh Yang betulnya adalah apa Kena minta dekat pemerintah ketika tu Minta bantuan kami ni kena gempa bumi dan sebagainya Apa siapa tak bantu Apa siapa tak diberikan hak kepada kami bagi yang tu betul. Ya. Tapi dari segi tata cara dia melakukan rompakan nak bantu keluarga, dia mencuri, nak bantu orang kampung dan sebagainya, Robin Hood, apa pun matlamat tidak menghalalkan cara itu adalah perkara yang salah. Tak boleh. Salah. Allah Taala alam. Ba pemerintah kita kena panggil peguam. Kita kena panggil hakim. Nak putih ke mana apa-apa ni? Dan Allah Taala alam. Saya nak beritahu itu adalah perbuatan yang salah. Matlamat tidak menghalalkan cara Islam tidak benarkan cara yang sedemikian untuk nak membantu keluarga ataupun sesiapa sahaja. Tak boleh. Salah. Soalan yang lain. Teralah. Jadi kalau dah tak ada tu yang baik itu datangnya kepada Allah, yang lemah salah dan silap terkasan yang bahasa datangnya daripada diri saya sendiri, hakikatnya kedua-duanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم من جهد أن تصبح كفارة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته